Chebe tu. Amie tu tanyoru. Ninye giri ko magora ya. Acha magai amune. Ami tu ngomnye. Agi wendi me ma tot kengalala na me ma cho. Angen no la kanyun yon ba engalal kujo ko si. Ba tar ka si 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 Amaye mai chita ho chuta. Hoy man tanans ni ayam bilot ni. Hoy man amale ban ni amale ban. La chita uisi wege uisi wege uisi kwan ke so ma ju uisi wege. Ye. Kwan sami to no le ni ni ate si ko kwa nyomba. Ya ne okwere ko le chita. Si ko kwa nyomba ago mite ayite ra mi ago nyenye bo na ringa ra iki na do. Ah, bagule. Bagule, kalau ada nak kemarah, perili ada bagule. Kau kau usang biki, kibet yang ini. Ame itu dah mungkin ada lagi abu lumu yang guna, apa kerja bangunnya ini. Sungguh siang main duduk ni. Kau kau ini mah biki yang belut ni ini. Ada apa? Ama ini jero, anu tanya bagule, na wah, mana ini na? Jero. Lain kasar nyamuk, kira. Iga re cuci mana? Kau coba lain nu, tu cuci. Ati nyakau hari kata. Angwa. Semu. Coba. Jaja juk jauh na, di kiri bawah ni jaja juga kabisa. Kacau, ih, tarik, tarik itu ini na aku kau kunci. Aja aku je bagul le. Sungguh na nama ada. Betin dos. Maruburu jaja juga tak jauh na cawan lele ni cawan. Oh, ibu itu bagul. Lo kau leh sih nama esnya seru anggota yang kau kunci jauh nak aja. Aku ni. Iga le mewi tuan na bagul. Mau itu na bagul le. Iro, iga ruk tuan na betin. Aku ni 7. Umang itu ane itu. 7,000. Eh. Bagulah, kau nun? Ani, nun sighting. Ada yang gelar, ya juga mi something es ne lele ini nun. Sighting, sighting yang belut. Eh, apa ni? Ayah sun ne? Maya aja. Magi aja nun. Ayah, kau nun? Lakwe tahap sebut nun. Lakwe, ah, seret tu karan. Panen nun. Oh, sah mantuin di jepas. Ya, kau seret jaga angin bagulah. Betul, magus. Ite ni sebut lain ada yang gelar kau nanyungi nun. Ayah, kau nun room tiri. Ada ingat dia mana? Yang ni? Eh, ni. Anak zaman boys. Anak wira, sebar. Kau ni kau tu makan lembang buana. Ah, angkau bagus lah, lembang baru sebar. At, eh, ni le macam wira tak kita dertial. Abang lu bantu kau. Amal, iba guru era sebar. Ager, aku ut. Ager, so ni, ager kau ni. Kau maju kan, kau maju juga. Tapi ni bagus lah. Mungkin tak nak ibu anak nyuruh kau. Kalau mata kiri ni sih nuli wala. Berreannya kan ni ente. Kita kau mungkin flu tol. Nacunya sebetul kau kita kesihir kau kau main galak ini. Tu meresolve. Hei, kau coba kesih. Kau ni tanya bagus lah. Aku kalau macam gaya kita gaya. Amai cik ajuan one fair bagus. Fair. Agaknya kau ni bapak muzik. Aku anak itu kini anak kita Christina. Amai betul kini orang kau. Ingat kata Christina gun, kata mangal lebah. Kamu kalau lebah ni, oh mama cawa, aku kata Christina. Ingat nama ni? Tapi pak undi orang istai, soru. Kamu kata soru, kau webi game belu tu. Aye ramai ramai, aneh barang drain. Anak aku uturan. Hei, so ini, adi orang nanya guna untuk orang tu. Angit? Hari ini dengar kita jalan, ada naik tamu baru, wir ini tu. Ya tanya ni? Eh, ya cun naraga. Ia tapi sih ya cun duit tak. Ya ini mana? Eh, atari. Atari nyatisian tisian. Okay. Alengin naik close the house. Napa gamen? Eh, baru kau ya cun alengin putih mana urubi? Eh, ilang kalau bagulah non, gunang iya katakan tuanak bagulah. Not. Kita kasih ni ke nyuruh non ya. Aku saya tak nyuruh sirasiri, bukan nato le mami kita ya ini. Eh, ini lelak ni sibetnya. Apa ya? Iya le mewes. So iya tu aja ngan. Eh, yang mana kita nak? Goramu. Angin tanya itu ya. Betul kamu perlu itu. Masih lagi yang murid ni, kita murid ni khususnya kau kiri capul lah. No mindis. Ano? Main. Ano ale? Arang. Jero. Kenapa? Arang. Iwendi. Angen ya betul yo. Iwendi lah. Begini lah respect your health as. Mereka orang debu. Seilesa awak. Maka dah main debu gak bagus lah. Angen ni betul ya. Amang tempat tadi nampak standar dong. Main. Gurudin. Anggora. Atar. Ya cakap. Atar. Jero. Iya rei. Amat jangan yang tu guk tu gul jemu awak bagus lah. Aning lagi harus kena suki. Eh. Macam yang tu ke mau nunggu, mau juga bagulah. Bangun lagi. Kalau ini garis kena, ini buat tu begini. Sahur, si lele sepenuh. Ah,
Mara kia bat tanggul asul. Oh. You are laying right, I'm gonna so man. So I'm a chai uncle like you to check him on. If you want to save your family, my tour rabbi, he and to which I'm on Babble. Well, I met at 3 months. So he and Ngune, and I gotta go and I go live at Lavoga. Omega is a fish and tin, Nguno, Martin, Taga, I get up a super store, no saliva, I will have a lenka. Omega in Nam fresh, we want to renew our deals. Renew. Babble, it's not that you go with. Mami, we have to go. I know, it's too easy. Yeah, to rang up as a fool, Lisa, my boy, to bag. Coming. Eh? Yam, get I knew you. Go to give her a silver coin. Mamma, Muria and Gion. So, Bagu. Eh? I love on your bandanga, Bogana, direct. Think of 10 days. Eh? Who would you? Eh? Uba. For Joe? Yes? Ndugu and Ndugu. Ndugu? Eh. How much in it? Lawamata now. Eh. Anna? Ye. My age, then go in to get another go to go. Alewamutan out. You go mutan out, Anna? Eh. Alago, how come my boggy? I'm a boggy. Alago, I have hangi. Eh, Pagule. Eh, Lava is here? Yeah, you bought man. So give a man, Igiro. How much I would amend it? Mama, you know. Kiolela. Ah, romantic. Why what are you? Oh, eh. Why was it? Here, here, like you got you. It is a bagule. Come on. Oh, what? In the Eh? Mama, what you get? I got to get good at cooking. It is direct. As a romantic. Eh, So, I'm a thing of it. Mine, what do you? I get the end of it. Get my hand. Ah, my Argentina. No, hey, meet an hour, baby. I know. Ah, baby, shut it, baby. No, the night. Okay, so it's engineer not over again. Okay, so I like the you know. I'm sorry. What about our children? We knew what to know. Jesus! Jesus is Lord! Baby shark? Baby shark! Baby shark! Baby shark!